Epic wipe pada orang, wipe pada orang. Dia ada master, master. Master last in. Droning in master. Bro, my hands don't warm up at all. Oh, his drone got caught. Is he gonna shoot it? Ooh, landed it. That is. Master, animal sini. Sini, sini. Sini. Oh, dah masuk, dah masuk. Bang, bang, bang. Ini, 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 army, army. Game 6, kau tengok, kau tengok cam ni. Kau tengok cam. Eh, ini. No, no, no. Kau tengok ni, pistol ni landed. Pistol? Ni, ni, ni. Mana? Ni, kat cam aku ni. Mana? Mozicam, Mozicam. Oh, Mozicam mana? Ni nampak aku tengah gerak-gerak ni. Ha? Ha tu? Nampak? Pistol. Pistol, ha? Op 4, last op standing. Ih, last op apa? Last naik, fuse ball. Yup. Kawan, tu kenapa? Tak ada apa-apa. Landed? Shhh. Dia drop, dia drop, dia drop! Oh, fuck. I'm gonna get it for there. Dia bodoh, dia bodoh. Dia bodoh. Siapa nampak dia jatuh? Dia tak, dia dekat atas. Aku rasa dia nak rappel. Habis dia terjatuh. Aku rasa dia terjatuh. Ah, bodoh. Dia jatuh bawah. Dia macam yeet. That's going in the clip, my guy. Gerang, gerang. Takde, kau pistol tu landed. Kau tak nampak?